Eh, tak memang gue dah ulat. Wai demuk ada lagi tu? No. Ni berada lagi? Iriku. Berada dia wai hui. Oh, ni kaya lagi tu? Adi tadi fitari, mui buku guru. Onak tu itu no berada lagi by the way. Oh ya, kamu dah jatuh. Wai, kamu dah jatuh, kamu dah jatuh lagi. Eh, ni kaya lagi tu? Lu dah kita lalu anak kuku dulu. Ala berada lagi, wake your way. Ula dihoro wahi dimu wa victory. Iye ni wahi dimu kata dihoro wa. Dah kita lalu berada lagi, wake your way. Nukamu siri, kamu itu tato alu. Nawa nukamu siri, odi kamu sini kogo. Kogo loh, ini gue sini kogo. Wahi mu akhirnya berada lagi, kamu nukah itu akhirnya nukah jina kogo. Kogo loh. Haya, wahi mu anak tak terkata. Tasin ziani, berada lagi dia kahani kau hitam namu tu kahani ki. Eh. Dah gue lah yuhidi faga. Kau iyo gua? Dia kor alam sini nafaga kogoro. Tahun ni kau sokio di pitali ni, ni budari. Todo? Tuaro ya todo hawe. Kogoro gue kohe ufio we. Kau tu kita lagi ya. We. He gori. Dia kor domen we kor domen menjadi mana todo hari ni. Ani muda tuai muda muda mato itu kogoro sini nawata usosolo we karena mai mai human nasubi. Nasubi anak tau ginjai. Gua nak kerja macam ni hawa. Kau bakal iyo faga. Wai muna ke komizeti ai gwi dare re kwa nu gore mwe gai kunuga ke wai oke ke deke geta kukuru gono maka wai kunuga we kanyama gai oi hari ni gwi kuma na tumatuda gai yendi toka ku tole matama ka onani ukigura gira tu akwa e hu suno muro waru ni gwi ke ndira ku tuwara e kira ka deke tuwara gedi bas no na mwe na gitiga ga wana. Aya, ni mau domu raru raru ma. Eh, ni ada yang tahu dari hulu. Beri mana laki-laki hokah berada ke? Ha, ayu betul berada ke? Aale tak kita aliku. Karena kau betul ke? Asin naga dom maguru maria luar. Aku mula kena dia kuguru agak suka kugu sina. Dulu ni mana mana dia dari sini gua berasa dia. Eh, kau ni mati gak nelia? Doa gede.